harap tak rasa tak selesa sangat, rasa tak selesa sangat. Tak rasa tak selesa sangat. Okey, minta maaf. Okey, itu dia tadi. Bagaimana filem tersebut? Jadi untuk maklumat semua, Kamila Andini ni adalah seorang pengarah bukan sedang naik saja, tetapi pengarah muda, saya rasa pengarah nombor 1 di Indonesia sekarang. Leading director in contemporary Indonesian cinema. Dan beliau ni mewarisi bakat bapanya. Bapaknya sebelum ini pun seorang pengarah yang tersohor, Garin Roho, yang menghasilkan sejumlah filem-filem yang luar biasa. Jadi ini anak gadisnya, anak perempuannya yang mewarisi bakat dan juga minat beliau dalam pengarahan filem. Jadi siapa yang pernah menonton Gadis Kretek mungkin tahu tentang ini, dan mungkin ada juga beberapa persamaan di sini gaya pemikiran dengan Gadis Kretek. Kan, boleh juga mencari dan menonton filem-filem beliau yang sebelum ini, yang saya sebut dalam pengenalan. Saya rasa tema-temanya kesemuanya tentang kewanitaan. Ya, sama ada tentang gadis menuju kematangan, nak dewasa, coming of age, cerita coming of age, dan juga cerita tentang wanita dalam institusi keluarga dan sebagai posisi wanita dalam masyarakat dan sebagainya. Jadi ini tema-tema kegemaran beliau, tapi beliau banyak merujuk dan juga memanfaatkan nuansa-nuansa dan juga rincian-rincian budaya tempatan, budaya-budaya kedaerahan seantero Indonesia. Ini saya rasa yang sangat ini. Ada filem dia tentang masyarakat Bajau di Indonesia, ada filem dia tentang masyarakat Bali menggunakan falsafah Bali, skala itu sebuah filem dia yang lain. Dan ini tentang masyarakat Sunda di Jawa Barat. Ini latar ceritanya adalah 1960-an. Sedang berlaku kemelut politik di Indonesia. Waktu itu ada peralihan kuasa dari Presiden pertama Soekarno kepada Presiden kedua Soeharto. Era yang dinamakan sebagai era Orde Baru. Ya, jadi ada banyak benda termasuk keganasan dan juga pembunuhan beramai-ramai. Saya rasa ramai yang tahu. Satu kempen anti-komunis yang mengorbankan saya rasa lebih sejuta. 3 juta pembunuhan massal. 3 juta 3 juta rakyat. Dan hal ini sepanjang Soeharto memerintah tidak ditonjolkan, tidak dan dalam buku-buku teks sejarah itu tidak ada kan. Mereka maksudnya dipadamkan. Ya. Sehingga jatuhnya Soeharto, ada beberapa pengarah filem sudah cuba untuk mendedahkan dan juga membuat pemaparan tentang peristiwa ini dalam filem, termasuk bapa Kamila ini, Garin Roho, pada tahun 2000 buat satu filem berjudul Puisi Tak Terkuburkan, tentang tahanan-tahanan ini yang disyaki sebagai komunis bakal dibunuh. Mereka ditahan di dalam penjara ini, dan ada seorang penyair dari Aceh. Beliau juga sedang ini dia juga berlakon dalam filem itu sebagai pencerita, narator. Ya, jadi ini sangat menarik. Dan juga ada beberapa filem yang lain juga cuba untuk ini buat paparan inilah, termasuk sebuah dokumentari yang agak berkuasa pada 2012, The Act of Killing, arahan Joshua Oppenheimer. Siapa dah tengok filem ini? Dokumentari ini? Dokumentari itu. Ya, ini sangat ini boleh ditonton siapa yang belum tonton. Jadi dokumentari ini membongkar peristiwa ini ke mata dunia. Dan ini juga isu politik ini ada berkaitan dengan kuasa-kuasa besar dunia waktu itu. Soeharto disokong oleh, di belakangnya adalah Amerika Syarikat,
dan juga Great Britain. Ya, di mana Soekarno presiden pertama kiblatnya adalah Rusia kerana beliau berhaluan kiri. Itu cerita dia. Ya. Jadi ini ada kaitan latar cerita ini walaupun fokus kepada rumah tangga, keluarga, wanita, tetapi menggunakan latar yang sangat menarik lah tentang memori dan trauma. Jadi ada lapisan-lapisan makna dia. Okey, saya nak dengar pula lah daripada khalayak pandangan ataupun apa-apa saja nak dikongsikan. Ya, dipersilakan. Ya, mungkin Dr. Saiful. Saya buka dulu. Ini kita ada Dr. Saiful. Okey, saya sambut Ya. komentar daripada Dr. Norman. Masalah seni grafik yang ada design dia. Visual komunikasi. Baik, cerita ini sangat menarik kerana apa, kalau bagi yang menonton Gadis Kretek juga membawakan latar PKI, keluarga Jeniah itu Ya. dibunuh. Kalau dilihat pada scene awal, ketakutan mereka yang disebutkan gerombolan. Kalau di berasan istilah gerombolan itu merujuk kepada gembong-gembong PKI, ahli-ahli parti komunis yang memenggal kepala orang tua tadi untuk ke masjid. Nah, itu saya sambung apa yang Dr. Norman citrakan. Cuma pengarah itu saya kira sangat bijak. Dia tidak menunjukkan terlalu eksplisit tentang kekejaman, tetapi secara halus itu dipaparkan bagaimana ketakutan orang Indonesia sewaktu PKI itu memerintah. Kalau saya boleh kongsi sedikit kenapa ketakutan rakyat Indonesia sewaktu PKI itu memberontak dan apa dalihnya. Soeharto selepas kejatuhan Soekarno yang dinamakan pembunuhan massal, membunuh hampir keseluruhan para ahli parti komunis Indonesia dan juga ahli keluarganya, yang dikatakan pembunuhan massal. Itu yang direkodkan itu seramai 3 juta jiwa, tetapi yang tidak direkodkan itu wallahu a'lam. Kerana apa begini, dalam sejarah komunis internasional, Indonesia atau PKI, Parti Komunis Indonesia adalah parti komunis ketiga terbesar di dunia setelah Rusia dan Republik China, Republik China. Itu ironinya. Karena kita melihat di samping yang paling di antara paling ramai menganut Islam, tetapi menjadi ahli parti komunis juga di Indonesia, terutama selepas mereka memenangi pemilu pada tahun 1955 di bawah pimpinan Dupa Nusantara Aidit. Karena PKI itu memberontak 2 kali, 1948 di Madiun bawah pimpinan Musuh, dan kemudian pada tahun 65 yang menjadikan turning point kepada kejatuhan ataupun lengsernya Soekarno. Siapa mengetahui tentang peristiwa G30S Gestapo, peristiwa 30 September 1965, terbunuhnya 7 jenderal di Lubang Buaya yang mengakibatkan lengsernya Soekarno. Itu kalau lihat ada satu scene suatu proklamasi radio yang menunjukkan penyerahan kuasa. Itu setelah Soekarno memberi surat Super Smart, surat perintah 11 Maret. So pada Jun 1966 jatuhnya Soekarno. Kenapa tidak disokong oleh Dewan Perwakilan Rakyat DPR? Itu sedikit sebanyak disoroti sejarah itu yang melihat ketakutan rakyat Indonesia, dan memang begitu pun. Setelah kemerdekaan Indonesia 17 Agustus 1945, para komunis yang mendapat sokongan massa yang begitu banyak. Kenapa? Komunis menjualkan keadilan sosial itu dan juga mendukung para marhainisme, para petani yang bangun memberontak. Sebab itu terjadi Republik Indonesia dan dibunuhnya kesultanan-kesultanan yang para bangsawan, terutama Kesultanan Delhi, Demak itu yang dibunuh oleh para PKI. Itu tragedi yang menyayat hati, yang menyebabkan ketakutan rakyat Indonesia seumpama hantu komunis. Dan saya ambil inspirasi itu kalau dilihat, siapa yang membaca naskah Komunis Manifesto yang ditulis oleh Karl Marx dan Friedrich Engels, dia menjelaskannya dalam rangka pertama, ada hantu yang berkeliaran di Eropa. Apa hantunya? Itu hantu komunisme. Dan ketakutan itu yang memuramkan Indonesia pasca revolusi. Itu yang disorot, tetapi secara halus. Tinggal lagi komentar saya pada karya ini. Kalau siapa memerhatikan, saya kira bersesuaian dengan judulnya, Before, Now and Then. Kenapa? Masa itu kalau dilihat, dia berjalan secara linear. Kalau dia watak utama Nana itu kan ada ekspresi flashback, kemudian ada tatanan di masa semasa dan juga tatanan di masa hadapan. Itu yang saya rasa
kekreatifan pengarah itu sendiri menonjolkan betapa relatifnya masa. Dan dia bergerak begitu, satu matra, kan? Dan itu yang menjadi misteri alam tentang masa. Cuma dibongkar oleh Einstein juga, kan? Dan kita sebagai orang yang percaya, ada satu surah yang Tuhan dedikasikan, Al-Arsy. Itu kalau saya boleh bagi komentar ringkas dan menyambut ulasan daripada Dr. Norman tentang persejarahan Indonesia yang begitu kelam. Sebab itu kerana marahnya terbunuh 7 jenderal TNI, Tentera Nasional Indonesia, menyebabkan Soeharto mengambil tindakan membunuh keseluruhan, sehingga sebutan komunis ataupun perlambangan palu dan arit, sickle and hammer itu pun diharamkan di Indonesia berbanding negara kita. Walaupun ada ketakutan kita kepada Parti Komunis Melayu, tetapi mereka tidak sempat memerintah. Yang menjadi beza dengan Indonesia, PKI itu masuk dalam kabinet Soekarno. Inspirasi Nasakom itu, nasionalis, agama dan komunis. Satu teori yang bagus untuk memadankan semua ideologi, tetapi pada teorinya saja, tapi pada praktikal itu sangat bejat dan rosak, dan berhujungnya pada pembunuhan 7 jenderal itu. Itu sedikit sebanyak. Dan pembunuhan massal tu juga yang saya dapat tahu bukan saja ahli komunis, tetapi yang dituduh atau dicurigai sebagai komunis pun dibunuh. Simpatisan juga. Ya. Yang bersimpati juga habis dipenjarakan oleh Soekarno. Sehingga tahap tu ya. Iya. Kenapa dendamnya pada regimen Cakrabirawak, pengawal presiden itu? Kenapa ada tuduhannya 7 jenderal Indonesia yang dikepulai oleh Jenderal Ahmad Yani itu berkomplot untuk membunuh Soekarno. Sedang itu adalah satu tuduhan saja yang menjadi dalih kepada tercetusnya peristiwa G30S PKI itu, gerakan 30 September itu. Malah kali ini dipenjarakan Soekarno, kan dituduh berkomplot dengan Tengku Abdul Rahman untuk menggulingkan Soekarno. Begitu dalam sejarahnya, kan? Dan ada filem yang dibuat berdasarkan peristiwa itu, pengkhianatan. Ya, 4 jam kata saya tengok setiap kali. Arifin Sino. Yes. Ya. Setiap kali kemerdekaan Indonesia ditayangkan filem itu. Ya, filem propaganda Soeharto boleh tonton. 4 jam. Tapi dia dibikin dengan baik sekali. Ya, nilai itu sebagai sebuah filem walaupun propaganda. Ya, mengikuti sedikit perincian demi perincian terbunuhnya 7 jenderal. Ya, filmnya agak intensif. Diakhiri dengan lagu Gugur Bunga yang sangat keren, teman-teman. Oh, terima kasih Safalkan. Ya, harap banyak yang dapat manfaat daripada perkongsian Dr. Syaful tadi, terutama dalam konteks sejarah politik. Yang mungkin kalau kita faham sejarah politik ini, kita boleh memahami filem ini dengan lebih baik lah. Ya, berbanding dengan kalau tak ada langsung idea lah, dan pengetahuan tentang sejarah politik itu. Terima kasih Dr. Syaful sekali lagi. Ya, lagi ada yang nak ini daripada pelajar? Ya, ada nak bagi pandangan? Ambil peluang ni, apresiasi itu. Ya. Yes, dia. Macam tak berkata-kata, silakan. Ya. Assalamualaikum and hello everyone. Ya, Nama saya Dia Firdaus. My opinion towards this film is that satu, it's a slow pace, tapi in terms of my perspective, usually slow pace film ialah antara satu filem yang di mana apa yang director nak disampaikan tu memang ada dalam filem. Dia tak suap kita 100%, tapi kita kena tengok banyak kali untuk faham sebab apa yang nak disampaikan tu bukan hanya satu tapi banyak. Macam dalam cerita ni pun not only she wants to show you how the struggles of a woman during the post-war after after the war happened in that era, but also dia menggunakan the political punya situation as the background of the story. Itu pun macam not only nak beritahu pasal woman, but also that it shows like how political punya situation also affects the woman during that era. Especially the wife ataupun sebagai seorang isteri lah. And then I like the music scoring. It helps. It helped us to continue watching the film till the end. And I love how the cinematography is like 10 out of 10 chef kiss. And I love the woman punya
Diorang pakai baju kebaya, diorang punya classic baju, but at the same time they look so badass, you know. Even though they're like struggling, but at the same time they're still macam outside as like, I can do it, you know. So yeah, I really like the film, and I think we should rewatch it again and faham lagi apa yang director tu nak sampaikan. Terima kasih. Dan skor tu juga ada juga dengan lagu-lagu lagu Jawa, Sunda. Dan juga lagu pop tu lagu Melayu bukan? Ya, sebab lagu-lagu Indonesia pop yang era-era 40-an, 50-an tu semua kebanyakan lagu Melayu. Yang selepas itu juga popular di tanah Melayu. Sebenarnya tanah Melayu ya. Sebenarnya lagu-lagu Melayu, kalau lagu lama dia orang memang lagu Melayu sebenarnya. Ya. Jadi itu sebenarnya ada kaitan dengan yang serumpun kita ada, serumpun yang kita kan antara itu. Ya. Kita ada Puan Aina di sini. Ada pandangan Puan Aina situ sekarang. Saya rasa it's very obvious yang macam Dr. cakap, dia cerita ni menceritakan tentang trauma dan juga memory Nana, yang mana saya rasa dia sangat menarik, dan saya tak boleh elak untuk membandingkan dengan Gadis Kretek, kerana pada saya tema dan apa yang dilalui oleh watak wanita ni sama, which is holding on to the trauma and memory, dan cinta dia lah, her love. So basically kalau dari cerita ni yang saya suka is towards the end macam mana dia she was suffering in silence, but then towards the end dia berjaya untuk memerdekakan diri dia, tetapi dengan bantuan dengan seorang lagi wanita, which is suami dia punya skandal lah kan. Perempuan simpanan perempuan simpanan tu. And I love how the director portrayed the women being strong in silence. Dia tak over tau, dia watak dia relax je. Macam tadi yang ada Saudari lah. Dia simpan tapi you can see how strong she is, how she deals with all the the trauma, how her husband treats her. Dia tahu kebenaran tu tapi dia tidak, dia macam melalui je. Tapi akhirnya dia memilih untuk membebaskan diri dia, which is at the end of the day she made her choice. So mungkin fokus saya lebih kepada watak tu, dan saya nampaklah latar peperangan dan juga pasca peperangan, dan benda ni sama juga di dalam cerita Gadis Kretek. Dan satu lagi yang sangat obvious, dan saya rasa ini mungkin style director tu, adalah permainan warna, yang mana dia pakaikan perempuan tu baju biru gelap, biru muda, dan dalam Gadis Kretek pun saya perasan dia bermain dengan warna yang melambat, which I believe it has a meaning to it, dan saya rasa itu sangat bijak lah. Dan I love watching film yang tak banyak dialog, tetapi dia tunjukkan dari hanya sebaris atau dua baris tu kita dah macam boleh faham. Ya, itu yang saya bagi tahu kat pelajar dalam kelas. Itulah sinema. Betul. Ya, kalau dah banyak bercakap macam radio tu, itu drama radio ataupun TV bukan sinema lagi. Betul. So I really enjoy how she portray women in her. So far I only watched 2 lah, which is Gadis Kretek and this one. So saya sangat suka lah cara dia portray. Saya ada ke semua film dia. Boleh siapa berminat? Boleh. Thank you. Ya. Banyak film dia yang menarik yang tentang subjektiviti kewanitaan yang kompleks sebenarnya. Dia cuba tunjukkan, dan wanita-wanita dia, termasuk lelaki pun dalam filem dia ni tak ditampilkan sebagai satu atau dua dimensi saja. Maybe addition, and I think dia relevant to the current issue right now kan, pasal kecurangan dan sebagainya. Okay. But yang saya tertarik is actually masa dia keluarga dia meeting untuk bagi tahu yang she decided to divorce dan sebagainya. Reaksi keluarga kepada kecurangan seorang wanita ini compared to yang kita tahu suami dia pun so dekat situ saya suka macam perbandingan macam mana how masyarakat kalau perempuan yang buat benda ni reaksi dia macam mana dan compared to so saya suka yang tu lah. Yang sebenarnya kebebasan yang dia cari dalam satu bentuk emansipasi setelah dia bertemu dengan Ino tu kan, perempuan simpanan suaminya tu kan, dan itu yang dia dapat macam keberanian yang dia cari. Dan dia orang berkongsi ni lah. Ya, siapa lagi? Yang Mulia Tengku. Lorena ya, silakan. So I can see like some
as you can see, dekor rumah, dia banyak western elements. You know, all kayak kasut. I mean, when you talk about Indonesian women that we've seen, and before that, one woman who was like, who belajar. What movie was that? Asal wanita Indonesia yang was emancipation woman and mengajar. Kartini. I saw that. Rahina Jane Kartini. Yeah, and you saw how, you know, the setting. So emancipation pun like Ino ni, who's younger, who macam bagi dia semangat and support. So like that through your friendship. I guess when a lot of things macam dia pendam, dia simpan. But towards the end kan ada satu, lepas dia pergi dekat Ino and then dia cakap I can't do this, it's too hard. And then Ino bisik kat dia. They took a photo, family photo and everything. But I thought that was like a turning point that she would not go ahead and do it. That she did in the end. Because I think as a young woman, you would, I mean, I sedih juga towards the end, the kids were all over. I mean, as a young woman, I probably do what she did. But as a mature woman, I probably stayed and make sure the kids were together. I mean, a lot of young girls were are probably going to be angry with me. But having gone through, you know, we, at the end of the day, mother instinct to want to keep the kids together and then not go after. The thing is with exes, you have this memory of what it was then. Kita belum, bila pergi balik pada ex-husband tu, belum tentu lagi lah that things will be smooth sailing. You know? So that's my point of view as a mature woman. Okay. Adakah itu juga satu kritikan, Tengku? Ya. Adakah itu juga satu kritikan yang cuba? Kritikan. Ya, pernyataan itu lah adakah satu kritikan dari filem ini Ya. yang nak dibuat oleh Kamila. Tapi doktor, kalau I think dalam Gadis Kreatif pun the character I mean dia ingat kepada kekasih lama dia. Ya. Which is that's why I macam Ya. the similarity is that these women holding on to this Ya. old Dia tak dapat lupakan yang lama. Dia ni kan. So tu yang saya cakap, oh it's the same thing. Ya. I wonder why lah, but it's interesting tu ni. Macam mana when you talk about memory kan, I think the first love tu, the memory, it's hard for you to move on from it. Ya. So I think maybe that. Yang suka dipadam. Katakan first cut is the best. Ya, ya. Yang suka dipadam. Ya. Saya boleh tambah sikit Dr. Rahman. Ya, silakan. Ini berkaitan dengan sosial budaya. Kenapa menjadi begitu? Kenapa? Soal poligami di Indonesia, walaupun mereka menganut agama seperti kita, tetapi itu hal yang tabu. Tidak seperti negara kita. Sebab itu kalau diperhatikan, jarang lelaki Indonesia itu menamalkan poligami. Sebaliknya monogami. Jamai kesannya ada menyimpan bisnes begitulah. Okay, kerana di sana sesuatu hal yang walaupun hukum syarak kita itu membenarkan, tapi di Indonesia dengan kata kalau saya sebutkan dengan kata seolah-olah kita katakan diharamkan dalam budaya. Sebab itu kita tak dapat memerhatikan baik para agamawan mereka pun hanya mengamalkan monogami. Berbeza jauh dengan sini. Sini makin besar sebanyak makin lama istrinya itu. Ya, jelas itu kan. Hamka sendiri pun walaupun sangat progresif itu hanya mengamalkan monogami, setianya pada Siti Raham itu hingga melahirkan 10 anak itu. Itu saya kira menjadi satu tabu dalam budaya Indonesia walaupun mereka mengimani akidah yang sama seperti kita. Tidak juga berbeza dengan di Middle East. Poligami itu menjadi kebiasaan. Malah wanita di Middle East karena berbeza latar budaya malah membenarkan suaminya itu mengamalkan poligami. Kenapa? Tuntutan secara tradisionalis itu sangat tebal. Kenapa? Bila suami dia berkahwin ramai, so tuntutan dia sebagai isteri itu berbagi. Tapi di sini kita itu walaupun ada kita tidak mau menerima, namun hal itu tidak setebal tabunya di Indonesia. Seperti mana yang berlaku pada R.A. Kartini juga. Ya, dia menentang usurpasi, tetapi akhirnya dia menjadi isteri kedua Rembang itu, Bupati Rembang. Itu kalau saya boleh tambahkan supaya ada beza budaya itu. Ya, okey. Beza dengan kita. Lelaki Indonesia lebih bertuah lah. Kalau itu, okey. Agama okey. Melawak saja. Okey.
Yang pelajar di belakang-belakang sana. Ada lagi yang ni? Saya tidak dengar juga pandangan-pandangan dia. Yang senior. Ya. Yang suku-suku senior ni. Ya, ada pandangan? Han? Ya, dipersilakan. Bangun ni sikit. Ya, bagi dengar ni. Ini kita ada pelajar yang peminat tegar sinema lah. Ya, tegar. Kita dengar sikit. Saya nak follow sikit story tu tadi. Jadi Tak nampak ni subtitle. bukan tak nampak pun, cuma story tu saya nak follow lah. Oh, Jadi, story, okay. Tapi saya rasa macam kalau duduk sama dulu memang complicated lah. Ya. Ya. Apa nak apa daripada apa ingat soal mati, so try apa ni kahwin balik, Ya. hidup balik, Ya. kahwin balik, balik ayah kan. Sekarang ni rasa saya lega lah itu kat belakang. Ya. Alhamdulillah. Dan filem ni juga tunjuk banyak mimpi kan? Ya, mimpi-mimpi tu yang mengganggu. I mean, trauma, sebagai trauma kan menghantui itu. Jadi banyak susuk-susuk macam hantu dalam filem ni tadi. Yang disebut oleh ni tadi. Lepas dia jumpa husband, ex-husband dia tu, dia dah tak mimpi dah kan? Dia Ya. dah bangun dan dia dah tak. Ya, itu. Dan siapa tahu sinematografi dia ada pengaruh sentuhan daripada filem apa atau pengarah mana? Siapa? Yes, Wong Kar-wai, pengarah Hong Kong yang terkenal, author Hong Kong, In the Mood for Love, Siapa Bertutur. Ya, itu ada sangat ketara sentuhan sinematografi dia. Yang terutama dia jumpa dengan itulah kembali tu, dia main X tu kan. Itu sangat, kalau siapa biasa dengan filem Wong Kar-wai ni, ya itu sangat itu. Question. Ya. Dais. Ya. What is the, masjid bas dalam kenderaan, mesti ada belakang di bawah yang ladang, and dia nampak. The girl jalan tepi, berhenti senyum, dia tersenyum. So kita tahu at the end yang itu Dais. Ya. The girl, the anak dia yang kecil, yang chose to live with the uncle. Hmm. So I'm a bit confused at the end tu. That she appears. Rupanya Dais lah, all the time dia dah tunjuk dah. Kita dah nampak kan. So significant. Apa significant Dais tu? Anyone can share? Faham? Ya. Apa boleh? Baca. Saya rasa refleksi Nana itu sendiri. Ya. Besar. Dirinya sebab tu di awal tu di awal tu bukan Dais yang dewasa tetapi refleksi dirinya yang ke belakang. Ya. Sebab itu dia berjalan begitu waktunya. Ya. Saya menginterpretasi begitu. Ya. Kalau dilihat. Kan di awal scene itu dia melihat dalam kenderaan dan di hujung anaknya Dais itu sudah dewasa. Sebenarnya itu refleksi pada Nana itu sendiri, dia menjalani hidup. Sebab itu digerakkan pada matra sebelum, semasa dan selepas. Ya, before, now and then. Itu Ya. perjalanan. Pada interpretasi saya sederhana begitu. Ya, saya setuju. Tafsiran apa ni? Dr. Sagulia. Dan juga lihat benda-benda refleksi banyak dimanfaatkan dengan cermin. Sebagai prop, mise en scène ya. Kau Ustaz Jang itu Ya, cermin banyak kan. Ya, itu antaranya lah. Jadi bahasa visual ni juga menyampaikan ceritanya. Ya. Ya. Di belakang ni ya, ada pandangan? Habis. Ya, silakan. Okay, so pada pendapat saya boleh katakan yang ini the other side of Indonesian film. Yang kita, sebab Indonesia ni dia popular dengan horror and then this type of film yang mana dia mengetengahkan political issue. Macam kita selain daripada yang prof semua sebut yang gadis krepek, kretek. Ada lain tau. Sorry. Kretek. Cigarette. Tak pernah tengok. Ya, tak ada. Ada satu lagi filem yang konsep dia sama dengan yang kita tengok sekarang ni, yang mengetengahkan isu politikal, cerita autobiografi. Ya. Di mana di situ ditunjukkan the corruption of the politics, politician lah. Ya. Lepas tu
And then kita boleh tengok penggunaan formalism dalam filem ni, di mana macam contoh Nana tu ada lembu masuk dalam rumah. Kalau situ saya boleh cakap yang lembu ni kalau saya baca lah yang dalam culture of India, dia mengagungkan lembu tu sebab dia orang percaya lah lembu tu adalah roh orang yang telah mati. So daripada situ sebelum yang berlaku curang tu kan ada mimpi pasal benda tu. So kita boleh macam agak yang mungkin akan ada orang yang hadir dalam rumah tangga diorang yang akan menyebabkan berlaku kekacauan. So lepas pada itu kita boleh nampak yang ada kehadiran ex-husband dia lah daripada situ. Okey, dia punya ni, baca. Apa lagi dia habis? Okey, silakan. And then kita boleh tengok penggunaan macam mana dia bermain dengan sound untuk menyampaikan cerita. Yang akhir kita tengok yang waktu dia naik kereta tu yang bayi menangis, boleh cakap yang dia pun sedih jugalah waktu tu. Yang itu je lah yang saya boleh sampaikan. Terima kasih. Saya ingat aku lembu tu just because hidung tu dia jual lembu. Daging. But I ingat juga sebab dia makan sebelum tu dengan daging. And dia actually dia was-was kan. Dia tak sure dari mana atau I don't know, because in their culture apa panggil witchcraft kan selalu you know those things. So dia makan kan dia keluarkan balik. I think dia paksa keluar kan. Dia nak just show the family, tapi dia takut risau orang hantarnya apa tujuan. So that's why she vomited it out. Oh, I thought she vomited out because dia tahu daging tu dari siapa. So mulanya dia tak terima yang suami dia ada seorang perempuan lain. Tapi dia, I thought from my perspective, it's actually dia keluarkan tu kerana dia menolak lah. Maksudnya dia tak terima apa yang suami dia buat. But that's another woman. And then later on, she start to accept the fact and she became actually different with the woman. But taking that yang santau benda tu juga into consideration India culture. Dia macam petanda atau signify negatif lah. So lembu tu, you know, I teringat cerita era kurniawan. Dia pasal you know, benda-benda lembaga yang kejadian lain lah, tak normal kan. So I thought lembu tu macam tu, but then ada related to Ino herself lah, who sells daging lembu. Yang tu yang secara harfiah. Lepas tu ada lagi secara figuratif. Cik Zara, kita nak dengar. Yes, what do you think about the film? First of all, saya memang berada di sini sebab saya tahu Kamila Andini punya filem memang I think she spoke about women emancipation the best kalau cakap pasal women director, and she's quite young, she's so impressive. Dia baru 38 year old je. So sejak Gadis Kretek, of course semua orang macam uproar about how good it was. Then ni another film from her lah. Women emancipation, loyalty yang saya rasa jadi central theme dalam most of filem yang dia arahkan, karya beliau. And also we did talk about dream sequence. Saya suka perhatikan mimpi-mimpi dia tadi tu. Kalau kita tahu about dream, kalau according to Maya Deren, dream could be a lot of things, tapi antaranya yang terutama unfulfilled desire ataupun trauma from the past, of course. Sebab tu dia macam fitting into the title of the film so good. Before, now and then. So before was the trauma, now is the struggle, emotional, internal struggle yang dia tak tunjuk physically, but then is what she's going to do about it for the future. So dia took the big step to call for divorce lah. Sebab tapi itulah Aina pun ada cakap pasal how saya tak tahu lah nak name it apa, beautifulnya separation itu dibuat
So it doesn't, I mean it hurt, of course it hurts kedua-dua parti. Tetapi bertenangnya proses perpisahan itu berlaku, but deeply of course it wounded a lot of people kan. Ya, Kim Sequels tu lah, it move me a lot. Saya suka dia buat mimpi tu first dengan fear kot, trauma dulu kan, trauma chasing her, and then head cut off macam awal-awal pula tu dia dah bagi macam tu, and then the struggle, dia question dia ni nak apa sebenarnya, what is it that makes her happy, and then comes the ex-husband yang macam give a lot of hope, macam maybe loyalty ini should do something. So dia bukannya boleh diamkan saja kesetiaan itu. So this is what she want. And surprisingly husband dia begitu giving. Macam kalau dah tak happy cakap je lah, saya izinkan somewhat. So macam it's slow pace yang indah. Sebab dia, saya rasa tak ada satu pun momen yang meninggi suara, tak ada argument. I mean it's a well made movie and I really appreciate it lah. Sense of grace, grace and subtlety. So blissful, walaupun Yeah. benda tu struggle sebenarnya. Ya, ada, saya tahu ada pelajar part 1. Mana ini semua part 1 ni? Ya, ada pandangan? Yes, silakan. I would Kita just dengar like juga. to piggyback on what she said about how collected and, like you said, graceful everything panned out. It was just so refreshing, or maybe because I haven't been looking in the right places, but it's so refreshing to see, instead of just two women going at each other after finding out what happened, they managed to create a bond with each other. Yeah. Especially in this age where, like, as I mentioned, like all this churang stuff, and also because in almost all media, women are pitted against each other, whether it's television or film or even sports. So I think it was really nice and at first confusing, but then very also refreshing to see some like a new perspective on how women can handle mistresses and their interpersonal relationships with outside people. Female bonding. Yeah. Okay, Ya, terakhir sebelum kita tutup sesi petang ini, ada lagi yang nak berkongsi? Ini? Ada? Muaz sekali. Ya, silakan. Terakhir. Okay, so saya just sikit lah, especially main untuk cinematography dia lah. So yang saya suka adalah macam Nana tu ada cakap yang dia sorok rahsia dia daripada sanggul dia. So and then daripada situ saya nampak daripada segi sinematografi, sinematografer dia buat Nana tu sentiasa berada dalam frame in frame. Maksudnya dia berada nampak pintu, tingkap, bilik. Ya. So dekat situ bagi saya interpret dia sebagai nak tunjuk yang dia tu terperangkap, yang dia still tak bebas. Ya, itu dia punya bahasa filem ataupun bahasa visual dia lah. Ya, itu. Banyak kan dia dibingkaikan oleh bingkai tingkap dan sebagainya. Kalau lihat tradisi sinema Hollywood, ini banyak dalam filem-filem melodrama, Hollywood melodrama. Dan ini dikaitkan dengan melodrama sebenarnya. Sering berkenaan dengan wanita, dilema wanita dan wanita yang terperangkap dan juga atau terkurung atau terpenjara, terutama dalam sistem ataupun dunia patriarki iaitu lelaki yang jadi ya selalunya divisualkan begitu kuat. Ini juga, filem ini juga boleh dikatakan satu bentuk melodrama juga, tapi bukan melodrama yang memerah emosi ya, untuk kita menangis apa dan sebagainya, bukan melodrama yang macam itu, tapi melodrama yang dibuat dengan secara halus lah. Sebenarnya tentang isu dia tentang wanita kan. Ya sebenarnya sebuah melodrama, tapi ya itu ada kaitan dengan melodrama. Saya teringat kalau kajian-kajian Hollywood melodrama yang lama-lama dulu, memang filem Hollywood melodrama dia banyak tentang wanita itu, dan juga digambarkan, dibingkaikan, sudah ada frame within frame.
punya tu, visual dia. Dan itu ya. And she didn't have makeup until after dia dah jumpa. Ya. Dan baru dia ada pakai. Ya. Dan yang Ino tu perempuan si panas tu, dia lah menang di Berlin International Film Festival, Best Supporting Actress ya. Dan itu Berlin ni antara festival-festival yang besar lah, selain Cannes, Venice dan Busan. Ya, jadi pencapaian besar. Tapi memang sebelum ni Camilla pernah menang juga anugerah ni. Di Berlin dia sudah jadi darling Berlin Film Festival, Camilla ni. Ya, dan banyak peminat di Eropah sekarang. Ya, ini kita ada bakal-bakal harap ada bakal-bakal Camilla Aldini di sini. Memang saya sangat berharap daripada pelajar ni, daripada filem kita. Ya, insyaAllah akan lahir. Okey, dengan itu saya tutup sesi ini. Terima kasih semua kerana sudi menghadiri dan minta maaf sekali lagi dengan keadaan yang ini dan tidak dijangkakan ini. Kita akan lakukan sesuatu insyaAllah untuk mengatasi isu wang yang tak cukup.